tajuk ataupun isu yang saya nak kemukakan hari ini ialah Tun Dr. Mahathir Mohamad, mantan Perdana Menteri dan mantan Presiden UMNO Malaysia, saya cadangkan supaya bertanding dalam pilihan raya umum ke-13 dengan Datuk Seri Anwar Ibrahim, mantan Timbalan Perdana Menteri dan Ketua Umum Parti Keadilan Rakyat, itu PKR. Tun Mahathir dan Datuk Seri Anwar Ibrahim, dua tokoh utama Malaysia ini, adalah kenalan rapat saya bersama ketika dulu semasa saya menjadi Presiden Kesatuan Guru Melayu Malaysia Barat, KJMB. Mereka ini pernah menjadi Menteri Pelajaran di samping jadi Perdana Menteri, dan Menteri Pelajaran juga di samping Timbalan Perdana Menteri bagi Dr. Anwar Ibrahim. Sebagai seorang yang aktif dalam Kesatuan Guru, saya seringkali berdamping dengan mereka, berbincang dan berhubung dengan mereka dalam isu-isu. Selain daripada isu-isu pelajaran, ialah isu-isu bahasa Melayu, masalah ekonomi orang Melayu, sosioekonomi orang Melayu, dan juga dalam bidang-bidang yang ada berkaitan dengan kepentingan Melayu dan Islam. Saya dan guru Melayu pada ketika itu, guru itu pada masa mereka menjadi Perdana Menteri dan Timbalan Perdana Menteri, ada penyokong kuat kepada dua tokoh ini. Kerana kami rasakan ia merupakan gandingan yang sangat baik, yang sangat kukuh. Dan kita berdaruh kepercayaan di atas adik-adik apa ni rancangan-rancangan yang mereka kemukakan. Ya. Tetapi kemudiannya Tun Mahathir Hussein Anwar telah berlaku perpecahan di kalangan mereka, sehingga kan dulunya begitu rapat yang saya katakan tadi, kukuh mengukuh antara satu dengan lain, kemudiannya menjadi musuh yang paling ketat, yang paling sengit. Ini berlaku sejak 1998 bila Datuk Seri Anwar Ibrahim dipecat daripada Timbalan Perdana Menteri dan juga Timbalan Presiden UMNO. Dr. Mahathir menuduh Anwar Ibrahim sebagai pemecah bangsa Melayu kerana menubuhkan Parti Keadilan yang sekarangnya PKR. Sebenarnya bila Anwar dipecat daripada Presiden, Timbalan Presiden UMNO, dia sudah tidak punya parti politik, sedangkan dia adalah seorang politik, hidup matinya politik. Dan beliau mempunyai penyokong yang amat kuat, yang amat ramai. Jadi memang tak mau, dia terpaksa menubuhkan sebuah parti politik yang baru, iaitu Parti Keadilan yang sekarang namanya Parti Keadilan Rakyat. Serangan Tun Dr. Mahathir sejak itu makin hebat bila beliau dapat tahu bahawa Datuk Seri Anwar Ibrahim ini sebagai Ketua Umum Pakatan Rakyat, ya, dan pengerusi bersama Pakatan Rakyat dijangka akan dicalonkan sebagai Perdana Menteri oleh komponennya, iaitu terdiri daripada PAS, DAP dan sebagainya. Dr. Mahathir bukan saja apa ni mengkritik Pakatan Rakyat, tetapi yang lebih utamanya dia mengkritik Anwar secara peribadi. Sepatutnya beliau sebagai tokoh politik yang menyokong di pihak UMNO, dia harus membuat kritikan itu atas dasar parti, bukan dasar individu atau peribadi. Begitulah rasa saya caranya amalan politik sihat dan profesional. Tapi kita tidak tahu tokoh politik yang begitu hebat ini, dia memilih jalan yang agak tidak berapa sesuai dengan ketokohan dia, ilmu yang ada pada dia, pengalaman dia. Dia boleh memilih ini berpolitik secara rendahan, mengkritik lawan secara peribadi. Saya rasa ini tidak wajar. Sebagai sebuah negara yang sudah matang dalam politik, sepatutnya makin matang ya, dalam politiknya, menggunakan fakta-fakta, nilai-nilai akademik, ilmu dan sebagainya. Tetapi tiga perkara penting atau asas yang beliau abaikan, yang tidak berjaya, ya, yang apa ni kita katakan setengahnya tersekat ataupun tergugat, di antaranya ialah bahasa Melayu sebagai bahasa rasmi negara, hak istimewa orang Melayu dan dasar pelajaran kebangsaan hampir terbantut tanpa perhatian sewajarnya.
ya. Bahasa Melayu sebagai bahasa rasmi dan bahasa kebangsaan negara kini statusnya sebagai melukut di tepi gantang. Saya meramalkan bahasa Melayu tidak akan menjadi bahasa utama dalam sistem pendidikan menjelang tahun 2020 dan tempatnya akan diambil alih oleh bahasa Inggeris. Pemusnah utama bahasa Melayu apabila terlaksananya dasar pengajian sains dan matematik dalam bahasa Inggeris PPSMI. Ya. Dalam tahun 2003 dan tahun 2003 semasa pemerintahan beliau, ya, pelaksanaan PPSMI ini tanpa merujuk kepada pakar pendidikan, pakar bahasa Melayu dan kesatuan guru, akibat dasar tanpa perancangan ini ianya menjadi racun dan pemusnah kepada bahasa Melayu dan juga dasar pelajaran kebangsaan. Dalam tempoh 8 tahun PPSMI dilaksanakan, hampir 4 juta pelajar tercicir dalam 4 bidang pelajaran, iaitu bahasa Melayu, bahasa Inggeris, matematik dan sains. Golongan yang paling besar menerima kesan buruk ini ialah kanak-kanak luar bandar dan anak-anak golongan ibu bapa yang sosioekonominya rendah di dalam bandar. Walaupun PPSMI telah dimansuhkan mulai 2010 secara beransur-ansur, saya kurang yakin ianya dapat dikembalikan ke status asalnya sebagai bahasa pengantar utama di semua peringkat persekolahan, iaitu daripada peringkat rendah sampai kepada peringkat universiti. Ini ialah disebabkan kurang serius dan acuh tak acuh daripada pemimpin negara hari ini, termasuk pada Perdana Menteri. Kadangkala mereka manis di mulut tetapi pelaksanaannya tidak. Sudah diumumkan kononnya akan dilaksanakan secara tegas penguatan bahasa Melayu secara rasmi di semua kementerian, tapi sehingga sekarang nampaknya masih tidak kelihatan jelas. Ya. Saya masih ingat masa timbalan Perdana Menteri Tun Musaitab tu. Dia telah mengeluarkan arahan semua surat menyurat dari kementerian kepada swasta naklah dalam bahasa Inggeris, dalam bahasa Melayu. Dan swasta juga menghantar balik dalam bahasa Melayu. Jika swasta menghantar dalam bahasa Inggeris, pulangkan surat itu. Jadi tegas pada masa itu berjalan yang sepenuhnya. Tapi negara kita ni nampak ni terbaik kadang-kadang mengikut menteri. Kalau menteri pelajaran tu tegas, eloklah. Tapi kalau dianya mudah anyutlah dasar yang dijalankan itu. Dasar ekonomi baru pula yang dalam masa Tan Mahathir, dasar ekonomi baru ini atau DEB ditaja oleh Al-Haram Tun Razak tahun 1970 yang saranan utamanya mencapai matlamat kekuasaan 30% ekonomi untuk Melayu dan Bumi Putera pada tahun 1990, maksudnya dalam tempoh 20 tahun. Malangnya ketika Mahathir bersara 2003, setelah berkuasa selama 22 tahun, pencapaian DEB hanya 19%. Gagal. Jadi bagaimana yang katakan dia menitik beratkan masalah orang Melayu dan Bumi Putera? Tempoh dia berkuasa penuh dan semua kekuatan ada pada dia, dia telah tidak dapat laksanakan. Saya cadangkan kerana tempat itu memang kubu Noah. Artinya saya kata-kata, kalau kita lawan dengan pasukan yang memang kuat, kita kalah pun kata, tak apa, memang kuat pasukan tu. Tetapi kalau dia tak memilih pemerintah, tak apa, dia boleh pilih tempat lain. Kalau dia rasa kawasan Kubang Pasu tempat dia, pun boleh pilih, saya rasa Noah boleh terima. Ataupun mana kawasan lain, Kuala Lumpur pun nak tanya, boleh. Kawasan Melayu ke kawasan Cina, rasa saya boleh, tak masalah. Noah bersedia. Sebab Noah ni pemimpin yang diterima oleh semua bangsa. Ya. Yeah. Berasa bahawa kawasan Pematang Pau yang paling elok kerana untuk melindungi air muka Tun Mahathir. Ya, saya rasa begitu sekurang-kurangnya. Tapi kalau dia rasa tak cukup itu, dia memilih kawasan lain, itu pulang pada dia lah. Dia boleh pilih-pilih mana kawasan dia.